الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa melimpahkan rahmat, hidayah dan taufiknya kepada kita semua untuk melaksanakan tugas-tugas kehambaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala di dunia ini. Dan nikmat yang paling mulia, yang paling agung setelah nikmat iman dan Islam adalah nikmat kehambaan. Peluang dan kesempatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk membuktikan dan untuk menzahirkan sifat-sifat kehambaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah ke atas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, demikian juga keluarga, para sahabat serta orang-orang yang senantiasa mengikuti jejak langkah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai akhir zaman. Wassalawatullahi wassalamuhu alaika sayyidi ya Rasulullah. Para sahabat sekalian, selamat berjumpa kembali dalam kajian kitab Mi'rajut Tasyawuf ila Haqa'iqit Tasawuf, demikian juga kitab Haqa'iq Anit Tasawuf karangan daripada ulama-ulama tersohor, ulama-ulama yang arif billah. Namun sebelum kita memulakan kajian kita pada pagi hari ini, kita akan membaca salawat ke atas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai bukti cinta dan kerinduan kita kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim 'adada ma wasi'ahu 'ilmullah. Insyaallah kita akan memulakan dengan kitab Haqa'iq Anit Tasawuf karangan daripada Sayyidil Imam Asy-Syaikh Abdul Qadir Isa Al-Halabi radhiyallahu taala anhu. Wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa 'ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami' awliya'illahi as-salihin fid dharain. Allahumma amin. Muka surat 81. Tanaqulul idn. Qal tanaqulul idn منذ عهد الرسول صلى الله عليه وسلم إلى يومنا هذا تناقل هذا الإذن والتقين والعهد رجال عن رجال فوصل إلينا محققا مسلسلا مسجلا. والصوفية يسمون البيعة والإذن والتلقين باسم القبضة. ما شاء الله.
يتلقاها واحد عن واحد يقبض كل واحد يد الآخر فكأنما التقى السالب بالموجب الله فارتبط التيار واتصل السند ونفذ التأثير الروحي المحسوس المجرب. وما هؤلاء المرشدون المجددون على توالي العصور والأزمان الذين يربطون قلوب الناس بهم حتى يوصلوها بنور سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إلا كالمراكز الكهربائية التي توضع في الأماكن البعيدة عن المولد الكهربائي فتأخذ النور من مركز التوليد لتعطيه لمن حولها قويا وهاجا فهذه المراكز ليست مصدر النور ولكنها موزعة له وناقلة ولكن لبعد المسافة يضعف نور الشريط المتصل بالمولد فاحتاج الأمر إلى هذه المراكز التي تعيد لهذا النور قوته وحيويته. وهكذا فإن المرشدين يجددون النشاط الإيماني في عصرهم ويعيدون النور المحمدي إلى ضيائه وبريقه بعد تطاول الزمن وتعاقب القرون. وهذا معنى قوله عليه الصلاة والسلام العلماء ورثة الأنبياء. والتجربة العملية هي الدليل الأكبر على ما يثمر به أخذ العهد من نتائج طيبة وآثار حميدة. ولهذا اعتصم به السلف وورثه صالح الخلف وسار عليه جمهور الأمة رضي الله تعالى عنهم وعلينا. Seterusnya adalah pembahasan atau tajuk yang menjelaskan tentang pemberian izin. Ya, tanaqulul izin, maknanya pemberian izin irsyad atau tarbiyah dari generasi kepada generasi. Semenjak zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampailah sekarang, izin talqin dan janji ini berpindah daripada rijal kepada rijal sehinggalah sampai kepada kita secara jelas tanpa diragui, bersambung serta sanadnya tercatat. Jadi keizinan atau kebenaran untuk memberikan irsyad dan tarbiyah, demikian juga talqin, zikir dan bai'ah mempunyai silsilah yang bersambung kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari masa ke semasa sampailah pada hari di mana kita hidup sekarang ini. Jadi silsilah sanadnya senantiasa bersambung. Dan silsilah sanad ini adalah silsilah sanad yang diterima daripada seorang mursyid oleh seorang murid yang cukup syarat untuk memberikan tarbiyah dan irsyad kepada orang lain setelah dipastikan bahwa ianya adalah seorang yang telah sampai kepada tujuan perjalanan. Dan pemberian serta pengambilan sanad, talqin, demikian juga bai'ah ini mestilah dilakukan di alam nyata. Bukan di alam mimpi. Tak boleh di alam mimpi. Jadi saya pernah mendengar beberapa jamaah yang bercerita bahwa ada seorang guru yang mengaku diri sebagai seorang mursyid, tetapi mengambil izin talqin demikian juga bai'ah itu melalui alam mimpi. Dalam tasawuf ini tidak dibenarkan. Tidak dibenarkan menyambung silsilah keilmuan hanya setakat dengan mimpi sahaja. Kita harus mengambilnya secara nyata, di alam nyata ini, bukan di alam mimpi. Sebab dikhawatiri seseorang atau makhluk yang memberikan keizinan dalam mimpi itu adalah syaitan atau jin kafir yang menyamar sebagai seorang ulama dengan tujuan untuk menghancurkan dan membinasakan iman kita. Na'udzubillah tsumma na'udzubillah min dzalik. Oleh karena itu para sahabat sekalian, kalau ingin mencari guru, ingin mencari mursyid, carilah mursyid yang cukup syarat dan masih hidup. Tak dibenarkan kita mengambil tarbiyah dan irsyad daripada seorang guru atau seorang ulama, seorang mursyid yang telah meninggal dunia. Itu satu di antara syarat dalam pentarbiyahan. Orang-orang sufi menamakannya bai'ah.
izin dan juga talqin dengan nama, orang-orang sufi menamakan bai'ah, izin dan talqin dengan nama qabdah. Jadi 3 istilah ini dihimpun menjadi satu istilah yang khusus, yaitu qabdah. Ya, ada bai'ah, ada izin, dan ada talqin zikir. Bai'ah, izin dan talqin zikir ini bila mana dihimpun menjadi satu package, maka nama dia adalah qabdah. Ia diterima oleh seseorang daripada seorang yang lain. Kedua belah pihak menggenggam tangan antara satu sama yang lain, seolah-olah macam cas positif dengan negatif bertemu, lalu arus perhubungan dan sanad bersambung. Qabdah macam ini. Jadi syekh memegang tangan murid dia. Itu satu di antara kaifiat, atau melalui cara-cara yang lain sebagai simbolik atau sebagai perwakilan daripada cara ini. Tak ada masalah sebenarnya. Kesan rohani juga sampai dan dapat dirasai dengan mujarrab. Nah, ketika kita mengambil talqin, izin dan bai'ah itu, seketika itu juga kita akan merasai dan mengecapi satu perubahan dalam jiwa kita, seolah-olah ada suatu cahaya, ada suatu energi positif yang mengalir dalam jiwa kita. Bila mana kita tergolong sebagai seorang murid yang jujur, seorang murid yang ikhlas, yang mempunyai kesungguhan untuk melakukan proses pentarbiyahan dengan ikhlas. Golongan mursyid al-mujaddidin yang ada di sepanjang zaman, yang mana mereka mengikat hati-hati manusia sehingga cahaya Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam dapat disampaikan. Pengambilan bai'ah, izin dan talqin ini merupakan satu di antara kaedah untuk menyambung sanad kerohanian kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi apa yang kita ambil daripada seorang mursyid, hakikatnya sebagai wasilah, sebagai perantara untuk menyambungkan silsilah atau salasilah kerohanian kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perkara ini seumpama pencawang elektrik yang diletak di tempat yang jauh daripada penjananya. Macam kalau dalam bahasa Indonesia itu macam pusat listrik, itulah ada satu box atau satu kotak listrik kan yang jauh sana. Kita ingin mengambil aliran listrik kalau elektrik itu melalui melalui kilometer-kilometer listrik lah kalau dalam bahasa Indonesia. Kalau dalam bahasa Arabnya itu adalah al-muwazzi'ah. Al-muwazzi'ah itu seperti kilometer-kilometer yang membagi aliran listrik. Ia mengambil cahaya daripada pusat penjana untuk diagihkan kepada penduduk di sekitarannya dalam keadaan kuat dan gagah. Jadi penjana ini bertugas untuk membagikan. Nah, para mursyid, para murabbi itu macam penjana, seolah-olah macam penjana yang membahagi atau mengagihkan elektrik yang diambil daripada pusat dia, markas dia. Pencawang elektrik ini bukanlah pusat yang menghasilkan sumber cahaya, tetapi ianya hanyalah berperan pemindah dan mengagihkan sahaja. Itu fungsi atau tugasan daripada dia dipanggil di sini, pencawang. Pencawang itu kalau dalam bahasa Indonesia pembagi lah, kilometer listrik. Oleh kerana jarak yang jauh telah melemahkan arus cahaya yang bersambung dengan penjana, maka ia memerlukan kepada pencawang yang mengembalikan kekuatan serta keaktifannya. Beginilah seterusnya, sesungguhnya para mursyid telah memperbaharui kecergasan iman pada zaman mereka serta mengembalikan nur Muhammadi kepada kegemerlapan dan kilauannya setelah melalui tempo zaman dan kurun yang begitu lama. Inilah makna daripada sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al ulama warasatul anbiya. Ulama itu pewaris nabi. Percobaan amali merupakan sebesar-besar dalil yang menunjukkan bahwa berjanji itu membuahkan hasil yang baik serta kesan yang terpuji. Maka dari sini golongan salaf berpegang kepada perkara ini dan mereka mewariskannya kepada orang-orang soleh di kalangan khalaf. Jumhur ummah juga telah melalui jalan tersebut.
Jadi tujuan daripada mengambil qabdah atau mengambil sanad keilmuan, mengambil sanad zikir, demikian juga talqin serta bai'ah ini adalah untuk mengembalikan kekuatan rohani yang pernah diwariskan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabat. Disebabkan karena kurun waktu yang begitu jauh antara generasi kita saat ini dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka cahaya itu menjadi lemah dan perlu kembali dicergaskan, perlu kembali dikuatkan kekuatannya melalui proses qabdah itu. Seterusnya adabul muridin ma'a syaikhihi wa ikhwanihi. بعد أن عرفنا فائدة الصحبة وأهميتها وبصورة خاصة صحبة الوارث المحمدي وهو الشيخ المرشد المأذون بالتربية الذي ترقى في مقام الرجال القمل على يد مرشد كامل مسلسلا إلى النبي صلى الله عليه وسلم وجمع بين الشريعة والحقيقة ثم تبين معنى أهمية بيعته وأخذ العهد عنه وملازمته نذكر هنا بعضا من الآداب التي تطلب من المريد الصادق كي يتحقق له الوصول إلى مطلوبه فقد اتفق أهل المعرفة قاطبة على أن من لا أدب له لا سير له ومن لا سير له لا وصول له وأن صاحب الأدب يبلغ في قليل من الزمن مبلغ الرجال وها نحن نورد بعض آداب المريد مع شيخه وإخوانه. Seterusnya, tajuk kita adalah pembahasan tentang adab murid terhadap guru serta ikhwan atau sahabat-sahabat seperguruan. Nah, perlu kita ketahui bahwa adab ini merupakan satu di antara anak kunci utama yang boleh menyampaikan seorang murid atau seorang hamba Allah Subhanahu wa taala kepada matlamat daripada pentarbiyahan. Yang dijaga adalah adab. Setelah kita mengetahui faedah suhbah serta kepentingannya, khususnya tentang bersuhbah dengan pewaris Muhammadi, yaitu seorang mursyid, yaitu syekh mursyid yang diizinkan untuk mentarbiyah, yang meningkat dalam maqam rijal yang sempurna melalui tarbiyah mursyid yang kamil sebelumnya, bersambung sampai kepada baginda Rasulullah SAW yang menghimpun di antara syariat dan hakikat. Maka selepas itu jelas pula kepada kita tentang kepentingan berbai'ah dan berjanji serta melaziminya. Inilah beberapa syarat yang disebutkan semula berkenaan dengan seorang mursyid yang akan membagi tarbiyah kepada murid-muridnya. Di sini kami sebutkan pula sebahagian daripada adab-adab yang diperlukan oleh seorang murid yang jujur agar dia benar-benar sampai kepada apa yang dicari. Semua ahlillah telah bersepakat bahwa sesiapa yang tidak beradab, niscaya tiada sair, tiada perjalanan kerohanian. Maknanya dia tak mampu dan tak boleh memulakan perjalanan kerohanian itu tanpa dimulakan dengan adab. Tiada adab, maka tiada sair baginya, dan siapa yang tiada sair, tidak ada perjalanan, maka dia tidak akan boleh sampai. Bagi orang yang mempunyai adab, dalam masa yang singkat sahaja dia mampu mencapai tahap rijal. Di sini kami sebutkan sebahagian daripada adab-adab murid terhadap syekh dan ikhwannya. Jadi adab ini adalah satu di antara rukun pentarbiyahan, dan ianya juga merupakan satu di antara perkara yang boleh mempersingkat dan memperingkas perjalanan kerohanian kita. Sebab pada hakikatnya ajaran tasawuf itu adalah terhimpun dalam adab, kan? Seperti yang telah disebutkan oleh Sidi Syekh Abdul Qadir Isa pada permulaan daripada kitab itu. Ya, at-tasawufu kulluhu akhlaq, fa man zada 'alaika bil akhlaq zada 'alaika bit tasawuf. Ungkapan beliau ini menunjukkan kepada kita betapa penting dan urgennya adab, terutama adab kepada syekh, demikian juga adab kepada murid-murid syekh atau kepada rakan-rakan kita semua dalam pentarbiyahan. Awalan adabul muridi ma'a syekhihi wa hiya naw'ani adabun batinatun wa adabun zahira. Fal adabul batinatu fahiya awalan al-istislamu li syekhihi wa ta'atihi wa al-istislamu li syekhihi wa ta'atuhu fi jami'i awamirihi wa nasaih. Wa laysa hadha min babil inqiyad al-a'ma alladhi yuhmilu fihi
al-mar'u aqlahu wa yatakhalla an syakhsiyatihi walakinahu min babi taslimi lidhil ikhtisasi wal khibrah ba'da al-imanil hazimi ba'da al-imanil jazimi bimuqaddimatin fiqriyatin asasiyah. Minha at-tasdiqur rasikhu bi'idnihi wa ahliyatihi wa ikhtisasihi wa hikmatihi wa rahmatihi wa annahu jama'a baina asy-syari'ati wal haqiqati ila akhirih. Wa hadha yushbihu tamaman istislam al-marid li tabibihi istislaman kulliyan fi jami'i mu'alajatihi wa tawsiyatihi wa la yu'addu al-marid fi hadha al-hali muhmilan li aqlihi mutakhalliyan an كيانه وشخصيته بل يعتبر منصفا عاقلا لأنه سلم لذي الاختصاص وكان صادقا في طلب الشفاء. Adapun adab murid terhadap syekhnya, adab murid terhadap syekh terbahagi menjadi dua bahagian, yaitu adab batin dan adab zahir. Jadi adab kita kepada syekh ini terbahagi menjadi dua. Yang pertama adalah adab batin yang ada dalam jiwa kita. Yang kedua pula adalah adab secara zahir. Adapun adab batin, yang pertama menyerahkan diri kepada syekh serta taat terhadap semua suruhan dan nasihatnya. Serah dirilah. Oleh sebab itu, sebelum kita serah diri kepada seorang syekh, kita kena pastikan dulu bahwa syekh itu adalah seorang yang kamil mukammil, sempurna dan boleh mengajarkan dan menghantarkan kita kepada kesempurnaan ma'rifah kepada Allah, yang menghimpun antara syariat, demikian juga tasawuf yang sempurna, dan juga menjaga adab-adab atau demikian juga menjaga syiar-syiar Islam. Perkara ini tidak termasuk dalam bab taklid buta, membabi buta tanpa menggunakan akal serta menggadaikan kepribadian diri. Ketika mana kita serah seluruh perkara pentarbiyahan kepada syekh, bukan bermakna kita macam orang yang bertaklid buta, yang mengikuti seseorang tanpa menggunakan akal. Tidak. Malah inilah yang akan menjadi tanda yang kita ini berakal, sebab kita menyerahkan pengurusan sesuatu yang kita bukan pakar di dalamnya kepada seorang yang pakar. Yang mananya kita berakal lah kan. Contoh misal, kita nak buat rumah. Kita pula tak ada kepakaran, tak ada pengalaman, dan tak ada maklumat macam mana nak buat rumah. Kita setakat ada duit je. Lalu kita ajaklah seseorang yang pakar, minta tolong kepada para tukang, tolonglah buat rumah macam ni, kita bagi tahu, dan kita serah seluruh keperluan yang akan menjadi alat atau wasilah untuk mewujudkan rumah itu. Maknanya kita berakal lah kan, sebab kita menyerahkan sesuatu kepada pakarnya. Kalau sekiranya kita seorang yang membuatnya, maknanya kita hilang akal. Kita tak ada akal. Macam itu. Akan tetapi ini termasuk dalam bab menyerah diri kepada orang yang mempunyai pengkhususan atau kepakaran, serta pengalaman, selepas mendapat kepercayaan yang teguh tentang asas muqaddimah pemikiran. Kita serahkan urusan pentarbiyan kita ini kepada seorang mursyid yang memang betul-betul seseorang yang pakar, dan kita pula telah mengetahui tentang syarat-syarat yang kena ada pada seorang mursyid. Maknanya bukan dikira sebagai taklid buta. Di antaranya ialah kepercayaan yang teguh terhadap keizinan pentarbiyahan atau mentarbiyah yang ada padanya. Kita kena pastikan juga bahwa seorang mursyid ini adalah seorang yang memang telah diberikan atau telah mendapatkan kebenaran daripada guru dia untuk mentarbiyah. Demikian juga mempunyai keahlian, pengkhususan, demikian juga berhikmah serta belas kasihan. Juga yang menghimpunkan di antara syariat dan hakikat, serta banyak lagi sehinggalah sampai kepada penghujungnya. Banyak syarat-syarat yang perlu kita pastikan wujud pada diri seorang syekh mursyid yang kita akan jadikan sebagai mursyid, di mana kita akan serahlah seluruh segala sesuatu yang berkenaan dan pentarbiyahan kepada beliau. Perkara ini benar-benar sama keadaannya dengan seorang pesakit yang menyerahkan diri sepenuhnya kepada dokter terhadap semua rawatan serta nasihat. Macam kita lah sedang sakit, kita tengok, ini klinik pakar lah, kita datang,
kita serahlah kepada pakar itu. Nah, buat apapun ke atas diri kita, tak ada masalah. Dan itulah yang selayaknya, sepatutnya kita buat. Sebab dia adalah seorang pakar yang mempunyai pengkhususan, demikian juga telah mempunyai kebenaran atau tauliyah daripada kerajaan, dan juga mempunyai sijil-sijil yang menjadi bukti yang dia itu adalah seorang pakar yang sebenar. Dalam keadaan ini, pesakit tadi tidak dikira sebagai seorang yang tidak menggunakan akal atau menggadaikan prinsip dan kepribadian. Ya. Bahkan dia disifati sebagai seorang yang berakal karena menyerahkan diri kepada orang yang mempunyai kepakaran dalam pengkhususan. Dia juga dikira sebagai orang yang jujur dalam mencari penawar. Kalau ada orang yang datang jumpa dengan dokter tapi banyak bertanya, lepas itu pula tak yakin, sudahlah dokter ini pakar. Lepas itu pula ada kebenaran, ada tauliyah, ada sijil. Lepas itu pula dah berpengalaman berpuluh-puluh tahun, misal kita datang tapi kita tak yakin kepada kepakaran dia, maknanya kitalah yang bodoh, kitalah yang yang tak tahu diri lah. Maknanya kita yang tak jujur untuk mencari kesembuhan daripada penyakit yang kita derita. Itu yang pertama, adab yang pertama. Di sini beliau menyebutkan beberapa contoh adab, tidak semua adab beliau sebutkan. Yang kedua, adamul i'tiradi ala syekhihi fi tariqi tarbiyati muridihi li'annahu mujtahidun fi hadzal babi ala an ilmin wa ikhtisasin wa khibratin kama la yanbaghi an yaftaha al-muridu ala nafsihi baban naqdi li kulli tasarrufin min tasarrufati syekhihi. Wa lihadha min sya'nihi ay yud'ifa thiqatahu bihi wa yahjuba anhu khairan katsira wa yaqta'a as-silata al-qalbiyyah wal madad ar-ruhiyya bainahu wa bain syekhihi. قال العلامة ابن حجر الهيثمي ومن فتح باب الاعتراض على المشايخ والنظر في أحواله وأفعاله والبحث عنها فإن ذلك علامة حرمانه وسوء عاقبته وأنه لا ينتج قط. الله أكبر. ومن ثم قالوا من قال لشيخه لما لم يفلح أبدا لشيخه في السلوك والتربية. وإذا أراد الشيطان على قلب المريد إشكالا شرعيا حول تصرف من تصرفات شيخه بغي قطع الصلة وزرع الثقة فما على المريد إلا أن يحسن الظن بشيخه ويلتمس له تأويلا شرعيا ومخرجا فقهيا فإن لم يستطع ذلك فعليه أن يسأل شيخه مستفسرا بأدب واحترام كما سيأتي في بحث مذاكرة المريد لمرشده. قال العلامة ابن حجر الهيثمي ومن فتح باب التأويل للمشايخ وغض عن أحواله ووكل أمورهم إلى الله تعالى واعتنى بحال نفسه وجاهدها بحسب طاقته فإنه يرجى له الوصول إلى مقاصده والظفر بمراده في أسرع زمن. Adab yang kedua yang kita kena jaga ketika mana kita bersuhbah atau kita berguru kepada seorang mursyid adalah tidak membantah guru atau syekhnya terhadap cara atau jalan yang digunakan untuk mentarbiyah murid-muridnya, karena dalam bab ini seorang syekh merupakan mujtahid berdasarkan ilmu, kepakaran dan juga pengalaman. Seseorang murid juga tidak layak membuka ruang kepada dirinya untuk mengkritik kelemahan syekh. Perkara sebegini boleh mengurangkan kepercayaan murid kepada guru, lalu dia terhalang daripada mendapat banyak kebaikan yang ada pada guru. Ini akan menyebabkan ikatan hati dan madat rohani terputus di antara guru dan murid. Nah, kita dilarang untuk membantah kepada atau memprotes terhadap kaifiyah atau tata cara seorang mursyid ini mentarbiyah kita. Sebab dia adalah seorang pakar, kita pula tak mempunyai sebarang ilmu tentang pentarbiyahan. Jadi kalau sekiranya ada benda-benda yang menurut akal kita tak sesuai, jangan terus kita anggap bahwa itu merupakan suatu kesilapan. Ya kan? Kita macam budak kecil lah kan, budak kecil yang masih berumur 5-6 tahun. 5 atau 6 tahun.
budak kecil yang masih berumur 5 atau 6 tahun ini tak layaklah untuk memberikan penilaian, untuk memberi penilaian kepada seorang yang telah matang, baik sama ada daripada sisi umur, demikian juga daripada sisi keilmuan dan pengalaman. Contoh misal, ada seorang budak kecil, ya, budak tadika, bagi penilaian kepada seorang profesor, seorang yang pakar, sudah berpuluh-puluh tahun belajar, kan, sudah berpuluh-puluh tahun membuat kajian dan juga telah berpengalaman berpuluh-puluh tahun. Budak kecil ini pula baru belajar baru belajar berlari misalkan. Dia baru lagi belajar mengenal dunia, letak diri macam orang yang paling pandai, lalu memberikan penilaian kepada seorang profesor. Ini ada sesuatu yang tak logik, sesuatu yang tak masuk akal lah, dikira sebagai suatu keaiban, dikira sebagai suatu kebodohan lah macam itu. Oleh sebab itu, kita sebagai orang yang sakit, kita sebagai seorang yang tidak mempunyai pengalaman dan kepakaran, kita serah aja kepada guru yang mempunyai kepakaran, mempunyai pengalaman dan juga mempunyai keahlian, ya, untuk mentarbiah diri kita dengan cara apapun juga. Janji tak bercanggah dengan syariat, dan mustahillah seorang syekh mursyid mengajar atau mentarbiah murid dia dengan cara atau kaifiat yang bercanggah dengan syariat. Itu mustahil. Kalau sekiranya dia mengajar atau mentarbiah murid dia dengan cara yang tak betul, maknanya dia bukan mursyid lah. Oleh sebab itu, di awal mula kita nak mengambil tarbiyah kepada seorang mursyid itu, kita kena pastikan dulu bahwa ianya adalah seorang yang memang mempunyai kepakaran dan mempunyai keahlian di dalam pentarbiahan dan juga cukup syarat sebagai seorang mursyid. Dan bila mana ada bantahan dalam hati kita kepada syekh, ya, terhadap cara pentarbiahan yang digunakan oleh syekh, itu boleh memutuskan hubungan kerohanian kita dengan syekh, dan juga boleh memutuskan madat. Madat itu maknanya bantuan kerohanian, maknanya redha syekh. Demikian juga kebaikan-kebaikan yang mengalir ke dalam jiwa kita melalui hati syekh. Dan bila mana kita membantah, apatah lagi menghina tentang cara yang dilakukan oleh syekh, maknanya kita sedang mencoba untuk memusuhi syekh kita sendiri, dan juga dikira sebagai pengkhianatan terhadap seorang guru, dan itu akan menyebabkan Allah Subhanahu wa taala menghukum seorang murid, sebab dia mencoba untuk memusuhi seseorang di antara kekasih-kekasih Allah Subhanahu wa taala, seperti mana yang telah disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam hadis qudsi yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dalam sahih beliau. Bagi Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Man 'ada li waliyan faqad azantuhu bil haq." Sesiapa orang yang memusuhi kekasihku, yaitu para wali-waliku, sama ada dengan cara membantah, sama ada dengan cara memprotes ataupun menghina, ataupun mungkin ingin mencelakai daripada kasihku itu, faqad azantuhu bil harbi, maka sungguh aku telah mengiklankan, ya, aku telah memaklumkan bahwa aku akan mengajaknya untuk berperang. Na'udzubillah, summa na'udzubillahi min dzalik. Sayyidina Ibnu Hajar Al-Haythami berkata, sesiapa yang membuka pintu berbantah, ya, atau membantah syekh, Allahu Akbar, mencari keaiban dalam tingkah laku dan perbuatan mereka, maka sesungguhnya yang demikian itu merupakan petanda dia diharamkan daripada kebaikan serta buruk kesudahannya. Allahu Akbar. Ya, jangan pernah membantah kepada syekh, sebab syekh itu adalah waris baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pewaris baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apatah lagi seorang syekh itu adalah keturunan baginda Rasulullah, ya kan, darah daging baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu adalah sesuatu kedurhakaan yang berlipat-lipat ganda. Sebab di situ ada dua pelanggaran. Yang pertama adalah pelanggaran dan dosa yang dilakukan kepada seorang guru sebagai seorang guru, dan yang kedua pula pelanggaran dan dosa yang dilakukan kepada seseorang yang tergolong sebagai keturunan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana dalam tubuh mereka mengalir darah mulia dan agung daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, perlu kita ketahui juga bahwa berguru kepada seorang mursyid yang tergolong daripada keturunan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apatah lagi dari dua jalur, yaitu Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain, itu merupakan suatu kesempurnaan yang tiada bandingan dan tandingannya. Tetapi kita perlu ingat juga bahwa di sebalik kemuliaan dan keagungan itu ada resiko yang besar yang kita kena tanggung. Apa dia resiko itu?
Rescue itu adalah bila mana kita melakukan suatu kesilapan ataupun melakukan suatu pelanggaran adab kepada mereka, maknanya pelanggaran adab itu berlipat ganda, dikira sebagai suatu pelanggaran yang berlipat ganda, berlipat-lipat lah. Pertama adalah pelanggaran kepada seorang guru dan mursyid, ya, sebagai pembimbing rohani kita. Yang kedua adalah pelanggaran adab kepada darah baginda Rasulullah SAW, keturunan baginda Rasulullah SAW yang mulia. Sesungguhnya dia sekali-kali tidak akan mendapatkan manfaat. Di samping itu mereka juga berkata, sesiapa yang berkata kepada syekhnya kenapa, dia tidak akan berjaya selama-lamanya. Kalau sekiranya syekh memerintahkan kita untuk melakukan sesuatu, terus buat terus. Tak payah kita tanya kenapa, mengapa, dalil dia apa. Tak boleh. Ya, man qala li syekhihi lima, ya, lam yuflih abadan. Dalam riwayat yang lain, la yufliha abadan. Siapa orang yang bertanya mengapa kepada syekhnya atas perintah dan nasihatnya, maka dia tidak akan pernah berjaya selama-lamanya. Tidak akan boleh sampai kepada matlamat perjalanan sebenar selama-lamanya. Buat aja lah. Nah, macam kita jumpa dengan dokter lah kan. Dok, mengapa pula setakat makan obat ini 3 kali sehari? Boleh kata saya makan obat ini 10 kali dalam sehari agar saya segera sembuh, agar macam-macam lah kita cakapkan. Na'udzubillah. Mungkin kita akan dihalau keluar daripada bilik dia kan, sebab kita durhaka lah. Seolah-olahnya kita pula yang menjadi dokter. Dokter itu pula kita letak macam pesakit. Demikian juga keadaannya antara kita dengan guru kita. Kita nak agar guru kita ini mengikuti apa yang kita nak, ya kan? Seolah-olahnya kita lah sebagai syekh, guru kita pula kita letak sebagai murid. Itu adalah su'ul adab yang paling besar. Apapun yang dikatakan syekh, hadir. Ya, hadir istilahnya mana? Oke, tunduk dan patuhlah, tak payah nak banyak cakap. Walaupun terkadang-kadang apa yang syekh tunjuk ajar kepada kita, yang syekh perintah kepada kita ini terkadang-kadang macam remeh-temeh lah, ya, tak logik. Janji tidak bercanggah dengan syariat, itu je kan syarat dia. Janji tak bercanggah dengan syariat, dan mustahil seorang mursyid mengajar atau mengajak murid dia untuk melakukan sesuatu yang melanggar syariat. Janji tak melanggar syariat, buat. Contoh misal, ya, kita parking kereta kat hujung sana. Syekh tanya, awak parking kereta kat mana? Saya parking kereta kat sana, Syekh. Apa dia? Alihkan ke tempat yang lain. Nampak macam perkara yang remeh-temeh kan? Sama aja kita kita parking kereta kat hujung sana dan tempat lain sama aja. Kan? Ya, tapi kita kena buat juga sebab di situ ada sir, ada rahasia. Ya, kita ikut kepada kalam syekh, tak kira apapun yang diperintahkan oleh syekh, kita ikut kepada kalam itu. Kalam itu ada rahasia tuh. Ada sir kat situ, ada keberkatan walaupun nampak remeh-temeh. Ya, bila mana kita buat dengan penuh keikhlasan dan kejujuran hati, maka akan terbukalah hijab-hijab rohani kita seketika itu juga. Walaupun kita tidak melalui mujahadah yang panjang, tapi terkadang-kadang kita ini itulah kepala degil, ya kan? Allahu Akbar. Kita datang jumpa dengan syekh nak mengambil tarbiyah, mengambil ilmu, nak belajar, tapi kita pula seolah-olahnya letak diri sebagai orang yang lebih pandai dibandingkan syekh. Kedegilan macam inilah yang menyebabkan perjalanan rohani itu akan mengambil masa yang cukup panjang, Na'udzubillah summa na'udzubillah min dzalik. Tunduk dan patuh kepada guru. Apatah lagi dia adalah seseorang daripada keturunan baginda Rasulullah SAW, apatah lagi daripada dua jalur nasab kan, daripada Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Itu kesempurnaan yang tak sebanding dengan apapun. Allahu Akbar. Itu anugerah yang paling mulia, yang paling sempurna yang Allah hantar kepada kita bila mana kita berada di bawah pentarbiyahan seorang syekh, mursyid, murabbi, apatah lagi daripada keturunan baginda Rasulullah SAW, daripada dua jalur nasab, daripada Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Maknanya ada peluang bagi kita untuk boleh mengecapi dan merasai kemuliaan dan keberkatan serta limpahan daripada dua jalur nasab yang sempurna itu, Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Apalagi yang kurang, tak ada lah. Tapi itulah disebabkan kerana kebodohan kita, kedegilan kita, kejahilan kita, keras kepala kita. Walaupun kita telah
berpuluh-puluh tahun atau belasan tahun mengambil pentarbiahan daripada guru itu, kita tak sampai-sampai lah. Sebab apa? Degil, kepala batu lah. Nah, sudahlah kepala batu, ya, hati pula yang membaja, keras hati macam itulah. Nauzubillah. Allah. Kata Sayyidi Ibnu Hajar radhiyallahu taala an, sesiapa yang berkata kepada syekhnya, mengapa tak buat macam ni, kenapa buat macam ni, boleh tak tukar dengan yang lain, nauzubillah, ya, dia tidak akan berjaya selama-lamanya. Maksudnya ya ialah perkataan kepada guru atau syekhnya dalam suluk dan tarbiyah. Maknanya yang dimaksud dengan syekh di sini adalah syekh tarbiyah. Syekh tarbiyah, syekh suluk dan irsyad. Adapun kepada syekh fiqh atau guru fiqh, memang kita diajar untuk berdebat. Ya, belajar fiqh ini memang kena berdebat dengan guru lah. Ya. Saya masih ingat lagi masa belajar dulu kat Mesir, ke Masjid Al-Azhar lah, kita ada talaqi fiqh. Pada masa itu yang mengajar kami adalah seorang faqih yang luar biasa yang bernama Sidi Syekh Imad Affad. Ya, beliau telah meninggal dunia ditembak oleh tentara masa revolusi dulu lah, radhiyallahu taala. Kita baca kitab pada masa itu, baca kitab Baijuri, kitab fiqh Al-Baijuri. Ya. Beliau menyampaikan, beliau baca dulu matan kitab tu, lepas tu beliau syarahkan, lepas tu beliau mengajak kami orang tu berdebat. Awak, apa maksud daripada apa dia masalah dalam ni? Mana hujah kamu? Dalil kamu apa? Ya, daripada hadis, Al-Quran, demikian juga daripada kaedah-kaedah fiqh. Oh, berdebat macam orang yang nak bergaduh. Nah, orang yang tak faham mungkin dia akan berfikir, kenapa pula ini belajar ke atau nak ajar untuk bergaduh? Tapi Syekh cakap, macam inilah kita belajar fiqh, untuk membuka minda kita, untuk membuka wawasan kita tentang suatu masalah. Kita memang kena berdebat lah dalam ilmu fiqh. Adapun dalam ilmu tasawuf, ya, cara yang kita guna berbeza. Cara dia apa? Sam'an wa ta'atan, tunduk dan patuh, dengar cakap, jangan degil. Dalam tasawuf macam tu. Apabila syaitan mencampakkan ke dalam hati seorang murid tentang kemuskilan syarak, ya, yang berlegar, ya, di sekitar tindak tanduk syekh yang bertujuan memutuskan hubungan di antara guru dengan murid dan menghilangkan kepercayaan, maka murid hendaklah berbaik sangka kepada syekhnya dan mencari takwil syarak serta jalan keluar menurut hukum-hukum fiqh. Jika tidak mampu melakukan demikian, maka hendaklah dia bertanya dan meminta penjelasan kepada syekh secara beradab lagi terhormat. Ya, lagi hormat, sebagaimana akan dihuraikan dalam pembahasan mengenai muzakarah murid dengan mursyidnya. Kalau sekiranya kita nampak satu perkara yang menurut kita bukan menurut syarat, menurut kita bukan menurut syarat, bukan menurut syarak. Ya. Bila mana ada satu tingkah laku ataupun pendapat yang datang daripada syekh yang menurut kita tak sesuai atau menurut kita tak layak misalnya, jangan pula kita letak diri kita sebagai syarak. Ya. Seolah-olahnya kita beranggapan bahwa pelanggaran, ya, yang berlaku dalam diri syekh menurut kita ini sama dengan pandangan menurut syarak. Itu dosa besar tuh. Menurut kita lah. Jangan pula kita hubung kaitkan dengan syarak. Boleh paham ya para sahabat? Jangan hubung kaitkan dengan syarak. Kita bukan syarak. Kita letak aja dalam hati, dalam pikiran kita. Oh, ini adalah kesilapan menurut saya. Bila mana kita dah letak macam tu, barulah kita perbetulkan. Kita selidik semula. Betul ke? Apa yang menurut saya salah ini, apakah betul salah juga menurut syarak? Macam tu. Jangan pula kita letak diri kita ini seolah-olah diri kita ini adalah syarak. Sehingga bila mana seseorang melakukan kesilapan, terus kita simpulkan bahwa dia ini salah menurut syarak. Walaupun sebenarnya itu adalah menurut hawa nafsu kita. Nah, bila mana ada sesuatu yang nampak daripada seorang mursyid atau guru kita ini yang seolah-olahnya melanggar syariat menurut kita, bukan menurut syarat, sebab tak pasti lagi kan, maka pertama kita kena berbaik sangka dulu kepada guru. Oh, ini bukan pelanggaran nih, saya jangan tak faham, saya ini jahil, saya ini bodoh kan.
Nah, kita cakap macam itu sebab mustahil seorang mursyid, seorang murabbi melakukan sesuatu yang melanggar syarak. Bila mana dia orang melakukan sesuatu yang melanggar syarak, maka dia akan terkeluarlah daripada kawasan kewalian itu. Ya kan? Kita kena takwilkan. Kita kena yakin bahwa kesilapan itu dia bersumber dari diri kita, bukan daripada syekh. Kita coba untuk mentakwilkan. Ya. Lepas tu bila mana kita tak mampu nak mentakwilkan atau menuduh bahwa kitalah yang silap, barulah kita datang kepada syekh. Syekh, mohon maaf ya syekh, saya minta penerangan atau penjelasan tentang apa yang syekh buat, sebab dalam hati saya ini tak mampu lagi nak buat keuzuran atau membuat takwilan syarak ya, ke atas apa yang syekh dia buat. Mohon maaf syekh, saya ini lemah, saya ini jahil, saya ini bodoh, saya ini su'ul adab, tolong nasihatkan saya. Bila mana kita buat macam tu dengan penuh adab, maka syekh akan gembira, syekh akan tersenyum, dan syekh akan bagi tahu kepada kita. Dan jawaban daripada syekh itu seketika itu juga akan menghilangkan sifat selalu berburuk sangka kepada orang lain dalam jiwa kita. Macam tu. Allahu Akbar. Seketika itu juga penyakit buruk sangka kepada orang lain itu akan hilang. Mengapa syekh buat macam tu? Tujuannya nak memancing ya, nak memancing penyakit selalu berburuk sangka dalam hati kita itu. Sehingga syekh terkadang-kadang melakukan sesuatu yang seolah-olahnya menurut nafsu dan fikiran kita itu bercanggah dengan syariat, walaupun sebenarnya tak bercanggah pun. Ya, beliau melakukan sesuatu mengikut pendapat para ulama yang tak pernah kita kenali dan tak pernah kita ketahui tentang pendapat itu. Tujuannya apa? Nak memancing penyakit itu. Nak memancing penyakit buruk sangka yang selalu berburuk sangka kepada orang lain. Bila mana kita mampu mentakwilkan dengan takwilan syarak, maka kita akan selamat dan penyakit itu akan sembuh seketika itu juga. Kalau sekiranya kita tak mampu membuat satu takwilan mengikut syarak, sebab kita ini lemah, kita ini jahil, kita ini tak seberapa mempunyai ilmu yang luas, maka kita datang. Jalan atau cara yang kedua adalah datang jumpa dengan syekh dan minta nasihat serta doa daripada syekh. Bila mana kita buat macam tu, maka seketika itu juga sifat buruk selalu berburuk sangka kepada orang lain itu akan disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui proses seperti mana yang saya sebutkan tadi. Berkata Al-Allamah Al-Imam Ibnu Hajar Al-Haythami radhiyallahu taala an, dan sesiapa yang membuat takwilan terhadap masyayikh tanpa mencari-cari keaiban pada tingkah laku mereka, menyerahkan urusan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala, dan dia hanya mengambil berat keadaan nafsu dirinya serta bermujahadah mengikut kemampuannya, mudah-mudahan dia sampai kepada maksud tujuan dan berjaya mencapai keinginannya dalam masa yang terdekat. Bila mana kita pandai membuat satu takwilan atau kita serah je kepada Allah, itu urusan Allah dengan syekh lah. Saya tak masuk campur macam itu. Lepas tu kita fokus kepada mujahadah diri kita, pembersihan jiwa kita, zikir kita, wirid-wirid kita, maka ada harapan yang cukup besar kita boleh sampai kepada tujuan dan matlamat yang sebenar dalam masa yang ringkas dan singkat. Itu adab yang ketiga daripada adab adab batin, adab hati. Adab yang kedua tadi. Okey. Salisan ay ya'taqida fi shaykhihi alla ya'taqida fi shaykhihi al-ismata fa inna ash-shaykha wa in kana ala akmalil halati falaysa bima'sumin id qad tasduru minhu al-hafawat waz-zallat walakinahu la yusirru 'alayha wa la tata'allaqu himmatuhu abadan bighairi Allah ta'ala li'annahu idza i'taqada al-muridu fi shaykhihi al-ismata ثم رأى منه ما يخالف ذلك وقع في الاعتراض والاضطراب مما يسبب له القطيعة والحرمان ولكن لا ينبغي للمريد حين يعتقد في شيخه عدم العصمة أن يضع بين عينيه دائما احتمال خطأ شيخه في كل أمر من أوامرها أو توجيه من توجيهاته لأنه بذلك يمنع عن نفسه الاستفادة كمثل المريض الذي يدخل إلى طبيبه وليس في قبله إلا فكرة احتمال خطأ الطبيب في معالجته فهذا من شأنه أن يضعف الثقة ويحدث الشك والاضطراب في نفسه. Adab yang ketiga, tidak beriktikad
bahwa gurunya itu maksum. Nah, kita tak boleh beriktikad, oh guru saya ini maksum, tak ada dosa, tak ada kesilapan. Na'udzubillah. Seperti mana yang dilakukan oleh puak-puak Syiah kan kepada imam-imam mereka. Dia orang berkeyakinan atau beriktikad bahwa dia imam-imam mereka itu adalah orang-orang yang maksum, seperti mana yang diyakini oleh puak-puak Syiah. Imamiyah misal katalah di Iran kan, meyakini bahwa Imam Khomeini itu adalah seseorang yang maksum, ya, yang tak ada kesilapan langsung pada diri mereka, tak ada keaiban. Na'udzubillah. Sehingga apapun yang dilakukan oleh Imam Khomeini dikira sebagai sesuatu yang benar menurut syarak dan tak dikira sebagai pelanggaran. Na'udzubillah. Dia nak buat apapun, nak minum khamar ke, nak mut'ah ke, dia orang cakap itu adalah orang yang tak ada dosa. Ya, na'udzubillah. Kita tidak boleh beriktikad bahwa guru kita adalah maksum, seseorang yang terbebas daripada dosa. Tetaplah manusia biasa mesti melakukan kesilapan kan, kecuali para nabi dan rasul. Manakala guru kita bukan nabi dan rasul kan. Sekalipun seseorang syekh itu berada dalam keadaan yang paling sempurna, dia bukanlah maksum kerana kadang-kadang kesilapan dan kesalahan akan zahir, tetapi dia tidak berterusan melakukannya. Adapun perbezaan antara kita dengan syekh ini, walaupun syekh ini terkadang-kadang melakukan kesilapan, tetapi kesilapan yang mereka lakukan bukanlah kesilapan yang disengaja, bukan kesilapan yang disengaja. Kita pula memang kita cadang dah, oh saya nak buat dosa ini, saya nak buat dosa itu. Kalau dia orang memang tak ada keinginan kepada dosa. Dia orang senantiasa bertawajud kepada Allah Subhanahu wa taala, akan tetapi sebab mereka bukanlah tergolong sebagai orang-orang yang maksum, ada masa-masa tertentu dia orang melakukan kesilapan tanpa disadari, tanpa sadar, dalam bahasa Melayu lah. Kalau dalam bahasa Indonesia tidak disadari. Maka dosa itu walaupun nampak sebagai dosa, tak dikira sebagai kesilapan lah, sebab tak ada niat kan, tak ada tujuan dan tak ada kesengajaan melakukannya. Diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita pula mula-mula tak ada keinginan untuk melakukan dosa, tapi kita pula cadang saja nak berniat untuk melakukan dosa. Ya, pergi masjid misalnya, letak selipar kat luar, sempat lagi mata kita tengok selipar baru kan. Oh, ada selipar baru ini. Tengok selipar kita dah koyak-koyak, dah tak layak nak gunakan. Ya, saja lepas assalamualaikum, kita keluar awal, ya kan? Tengok selipar tu, oh ada lagi, kita bawalah balik rumah. Maknanya kita memang sajalah melakukan kesilapan dan itu dikira sebagai dosa. Ya. Hemanya juga tidak sekali-kali bergantung kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Keinginan mereka bukan kepada makhluk dan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini kerana apabila seorang murid menganggap syekhnya tidak melakukan kesilapan atau maksum, ya, demikian juga dosa, kemudian dia melihat kelakuan syekhnya menyalahi tanggapannya, maka berlakulah di sana bantahan dan ketidaktenangan yang membawa kepada qati'ah serta hirman, keterputusan dan tidak mendapatkan keberkatan dari syekh. Oleh sebab itu jangan berburuk sangka dan juga jangan beranggapan dan mengira syekh itu adalah macam seorang nabi yang tak ada dosa. Na'udzubillah. Ya. Tak ada seorang pun ulama yang mengajarkan kita beranggapan bahwa seorang syekh itu maksum. Na'udzubillah, tak ada. Itu bercanggah dan berlawanan dengan akidah kita ahli sunnah wal jamaah. Dalam akidah kita ahli sunnah wal jamaah, ya, seluruh manusia selain daripada para nabi dan rasul tidak maksum. Ya, sama ada ulama ke, ahli bait ke, tetap bukan maksum. Walaupun dia ahli bait, walaupun dia ulama besar, walaupun dia wali besar, tetap bukan maksum. Ya. Yang mendapatkan ismah daripada Allah Subhanahu wa taala setakat para nabi dan rasul. Demikian juga para malaikat. Adapun selain daripada mereka, maka mestilah melakukan kesilapan, tetapi kesilapan yang berbeza dengan kesilapan yang kita lakukan. Kalau kita ini memang saja kita buat, lepas itu dalam keadaan sedar. Ya kan? Kita cadang pula. Kalau para aulia, para ahli bait dari golongan para aulia, dia orang memang tak ada keinginan dah selain kepada Allah. Tetapi macam mana pun juga, sebab mereka adalah orang biasa, bukan nabi dan rasul, tetap juga melakukan kesilapan, tetapi kesilapan yang dimaafkan. Akan tetapi apabila seorang murid beriktikad syekhnya tidak maksum, ya, tidak seharusnya dia beranggapan bahwa syekhnya senantiasa silap dan semua tindak tanduk kepada, ya, semua tindak tanduk
Akan tetapi apabila seorang murid beriktikad syekhnya tidak maksum, tidak seharusnya dia beranggapan bahwa syekhnya senantiasa silap ya, dalam semua tindak tanduk, karena ya, perkara sedemikian mencegah atau menegah dirinya daripada mendapatkan faedah. Ya. Tapi bukan bermakna ketika mana kita menganggap bahwa syekh itu bukan maksum, kita pula buat benda kebalikan daripada anggapan tuh. Beranggapan bahwa syekh ini mesti selalu melakukan kesilapan, selalu melakukan kesalahan. Itu salah juga, tak betul juga lah. Kita kena berada di pertengahan. Ya, tetap menganggap bahwa syekh itu adalah orang yang tidak tergolong sebagai golongan maksumin, orang-orang yang suci dan bersih daripada kesilapan. Tetapi pada masa yang bersamaan juga kita tak boleh berburuk sangka kepada syekh. Ya, kita tak boleh syak kepada syekh. Perumpamannya adalah seperti pesakit yang datang berjumpa dengan seorang dokter, sedangkan dalam masa yang sama hatinya penuh dengan prasangka tidak baik terhadap dokter itu dalam pengobatannya. Ya, sememangnya perkara sebegini mengurangkan kepercayaan dan menghasilkan syak wasangka dalam diri, dan seseorang itu tidak akan boleh mengambil manfaat daripada proses pengobatan atau terapi yang dilakukan oleh seorang dokter. Tak boleh kita berburuk sangka. Seterusnya, adab batin yang keempat adalah ayya'taqida kamala syekhihi wa tamama ahliyatihi litarbiyati wal irsyad. Wa innama kawana hadzal i'tiqad ba'da an fattasha wa daqqaqa badi amri. Fawajada syurut al-waris al-Muhammadi allati sabaqa dhikruha wa qad tahaqqaqat fi syekhihi wa wajada anna alladhina yashabunahu yataqaddamuna fi imanihi wa ibadatihi wa ilmihi wa akhlaqihi wa ma'arifihi al-ilahiyah. Ya. Seterusnya adab yang keempat yang kita kena jaga ya, di dalam hati kita ketika mana kita mengambil tarbiyah kepada seorang mursyid. Mesti yakin bahwa gurunya adalah seorang yang kamil dalam dan mempunyai keahlian, kepakaran yang sempurna dalam mentarbiyah aja, bukan dalam perbuatan. Ya, dalam pentarbiyahan. Ya, guru tetap melakukan kesilapan, tetapi kesilapan yang tidak mencederai, tidak mengurangkan, tidak merosakkan kesempurnaan kepakaran mereka dalam mentarbiyah dan memberikan irsyad serta petunjuk kepada murid-murid. Akan tetapi i'tiqad ini perlu dibentuk setelah dia mengkaji dan meneliti keadaan syekh terlebih dahulu. Oleh karena itu sebelum kita mengambil tarbiyah dan irsyad daripada seorang syekh ini, kita teliti dulu. Kita buat kajian dulu. Oh, syekh ini syarat dia cukup 4 syarat. Seperti mana yang selalu saya sampaikan. Yang kedua, ilmu dia cukup. Lepas itu kepakaran dia oke. Lepas itu keturunan dia oke. Nah, dah oke semua, barulah kita ambil. Ya, talqin, zikir, demikian juga bai'ah dan juga dipanggil qabdah seperti mana yang saya sebutkan tadi. Lalu dia mendapati syarat-syarat pewaris Muhammadi yang telah diutarakan sebelum ini benar-benar terdapat pada dirinya. Pastikan dulu bahwa seorang mursyid yang kita nak jadikan sebagai gurunya adalah seorang yang telah mewarisi syarat-syarat pewaris Muhammadi. Dia mendapati mereka yang bersuhbah dengannya terhadap terkedepan dari segi keimanan, ibadah, ilmu dan akhlak serta ma'rifat ilahiyah. Dan kita dah buktikan kepakaran guru itu melalui hasil daripada pentarbiyahannya. Kita tengok murid-murid dia, Masya Allah. Ya, ada murid senior misal dah belas-belas tahun mengambil tarbiyah kepada guru tu, nampak keilmuan dia mantap, akhlak dia Masya Allah. Lepas tu pula kepahaman dia tentang hakikat Masya Allah. Lepas tu pula kepakaran dia dalam ilmu-ilmu yang lain Masya Allah. Oh, maknanya betul lah ini guru yang hebat. Sorry ya, semangat sangat. Guru yang hebat. Sebab kehebatan dan kepakaran guru itu nampak pada hasil daripada pentarbiyah yang dilakukannya. Tengok murid-murid dia. Murid itu merupakan bukti kepakaran seorang syekh. Bila mana murid-murid dia hebat, murid-murid dia ini luar biasa, itu tanda yang guru dia ini memang cukup pakar, memang sangat pakar macam itu. Tapi kalau kita tengok murid dia, apatah lagi murid senior dia, biasa-biasa aja. Ya kan, tak seberapa paham pun tentang hakikat, tak seberapa paham pun tentang syariat, lepas tu akhlak pula, perangai macam biasa aja kan. Maknanya guru dia guru biasa juga. Sebab
Kata para ulama, al-waladu sirru abih. Ya, anak itu merupakan rahasia atau titisan lah. Ya, titisan daripada ayah dia. Rahasia kepada ayah dia. Nak tengok kepribadian ayah dia itu, tengoklah kepada anak dia. Ya, tengok apa dia, apa yang orang panggil dalam bahasa Indonesia keenceran akal seseorang itu, tengok pada anak dia. Bila mana ada anak dia cerdik, murid dia cerdik, kalau dalam istilah tarbiyah ini, murid dia cerdik, akhlak dia oke, ya kan, saling mengasihi karena Allah, lepas itu mesra kepada orang lain, oh itu tanda bahwa seorang mursyid itu memang pakar dan telah berjaya dalam pentarbiyahan. Kita ambillah guru itu sebagai seorang mursyid, sebab dia telah berpengalaman dan kepakaran dia dah ada bukti dah kan, dalam bentuk nyata, bukan setakat dalam teori sahaja. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza. Allahu akbar. Seterusnya masih ada masa lagi. Yang keenam, ta'zimuhu wa hifdzu hurmatihi hadiran wa ghaiban. Qala Ibrahim ibnu Syaiban Al-Qarmisini radhiyallahu taala an, man taraka hurmatal masyayikh ubtuliya bidda'awil kadhibati waftudiha biha. Wa qala Muhammad bin Hamid At-Tirmidzi radhiyallahu taala an, idza awsalaka Allahu ila maqamin wa mana'aka hurmata ahlihi wal iltizaza bima awsalaka ilaih fa'lam annaka magrurun mustadraj. Allah. Wa qala aidan man lam turdihi awamirul masyayikh wa ta'dibu fa innahu la yata'addabu bi kitabin wala sunnah. وقال أبو العباس المرسي رضي الله تعالى عنه تتبعنا أحوال القوم فما رأينا أحدا أنكر عليهم ومات بخير. وقال الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله تعالى عنه ما وقع في عرض ولي ابتلاهم الله بموت القلب نعوذ بالله ثم نعوذ بالله من ذلك. الله أكبر. Salamana Allahu min hadhil amrad. Yang keenam adalah menghormati serta menjaga kehormatan syekh, memuliakan serta menjaga kehormatan syekh, sama ada dalam keadaan hadir ataupun dalam keadaan gaib, tanpa kehadiran. Ya, kita menjaga kehormatan syekh itu ya sama ketika mana guru kita bersemuka dengan kita ataupun guru kita berada di kejauhan. Tapi kalau ada seorang yang di hadapan syekh macam Masya Allah, tunduk macam tu, iya syekh. Tapi bila mana syekh dah balik kampung dah, nampak perangai Fir'aun dia, oh maknanya itu munafik lah, murid yang munafik. Allah, murid yang munafik. Jagalah kehormatan syekh, sama ada syekh itu berada di hadapan kita ataupun kita tidak berada di hadapan syekh. Kita kena jaga itu. Sebab yang kita hormati, yang kita agungkan, yang kita muliakan bukan jasad syekh, tetapi kedudukan beliau sebagai seorang syekh, sebagai seorang guru. Tak kiralah berada kat mana, tak kiralah kat rumah ke, kat kampung ke, kat majlis ke, kat mana-mana tempat ada. Tetap kita menjaga ya, kehormatan guru kita sebagai seorang guru. Bukan kehormatan, bukan kita menghormati dan mengagungkan beliau itu bukan sebab dia tubuh, badan, jasad ini bukan, tetapi kemuliaan yang ada di sebalik jasad. Ya, kedudukan beliau sebagai pewaris Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, apatah lagi daripada golongan ahli bait. Allahu Akbar. Nak jaga betul. Allah. Berkata Sidi Syekh Ibrahim Asy-Syaiban radhiyallahu taala an, siapa yang mencari ya, mengoyak atau mencari-cari ya, kehormatan syekh, niscaya dia dibalas dengan dakwaan dusta ya, menyebabkan dia menjadi hina. Siapa orang yang tidak menghormati guru dia, tidak menghormati mursyid dia, nanti dia akan menjadi seorang yang suka-suka hati dan yang mendakwa diri dia itu adalah sebagai seorang yang hebat. Dan dakwaan dia itulah yang akan menyebabkan dia hina sama ada di dunia, demikian juga di akhirat. Na'udzubillah summa na'udzubillah min dzalik. Nah, lagi sikit insya-Allah. Muhammad bin Hamid At-Tirmidzi rahimahullahu ta'ala berkata, apabila Allah menyampaikan kamu kepada suatu maqam dan dia menegahmu daripada menghormati ahlinya serta merasa gembira dengan berada pada maqam tersebut,
maka ketahuilah sungguhnya engkau tertipu lagi istidraj. Allahu Akbar. Kita sampai kepada suatu makom. Tapi ketika mana kita telah sampai kepada suatu makom tuh, kita tak menghormati ahli makom tuh. Di antaranya adalah guru mursyid kita. Itu tanda bahwa kita tertipu. Mendapatkan bungkusan tapi tak mendapatkan isi. Ya, na'udzubillah summa na'udzubillah. Beliau juga berkata, siapa yang tidak redha dengan suruhan dan pentarbiyahan syekhnya, maka sesungguhnya dia tidak beradab kepada kitab Al-Quran, demikian juga sunnah baginda Rasulullah SAW. Berkata Sayyidi Abul Abbas al-Mursi radhiyallahu ta'ala an, kami telah pun mengamati ahwal keadaan sufi yang tidak ikut, dan kami tidak melihat seorang pun yang mengingkari mereka kecuali mati dalam keadaan tidak baik. Kata Sayyidi Abul Abbas al-Mursi, kami telah melakukan kajian, melihat ahwal para sufi yang tidak menghormati guru-guru mereka. Ternyata di penghujung hayat mereka meninggal dunia dalam keadaan yang tak elok. Na'udzubillah. Sebab durhaka kepada para aulia, para mursyid itu adalah para wali-wali besar lah. Sidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu taala anhu berkata, siapa yang terlibat dalam mencari atau mengoyak kehormatan seorang wali, Allah Subhanahu wa taala akan membalasnya dengan kematian hati yang mati. Hati yang mati. Kalau corona ini mematikan jasad, tapi kalau durhaka kepada mursyid, kepada guru, kepada seorang wali, ahli bait, hati dia akan dimatikan oleh Allah, dikeraskan oleh Allah. Orang bagi nasihat pun dia tak dengar. Malah kalau sekiranya malaikat Jibril datang bagi nasihat kepada dia, memang tak boleh dengar, tak boleh faham. Na'udzubillah. Oleh sebab itu, jangan pernah mencoba-coba untuk durhaka kepada mursyid, kepada guru, apatah lagi daripada golongan ahli bait, apatah lagi daripada dua jalur. Dua jalur sekali kan. Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Jangan coba-coba. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Oke. Lagi sikit insyaallah. Sabi'an ayyuhibba syekhahu mahabbatan fa'iqatan syaritatan alla yanqusa min qadri baqiyati syuyukh. Alla yanqusa min qadri baqiyati syuyukh wa alla yasila guluhu fil mahabbati ila haddin fasid bi ay yukhrija syekhahu an taril bashariyati wa innama taqwa mahabbatul muridi li syekhi bimuwafaqatihi lahu amran wa nahyan wa ma'rifatihi lillahi ta'ala fi sayrihi wa sulukihi fal muridu kullama kaburat syakhsiyatuhu bil muwafaqati izdadat ma'rifatuhu wa kullama izdadat ma'rifatuhu izdadat mahabbatuhu. Yang terakhir, saminan adamu tatallu'ihi ila ghairi syekhihi li alla yatashattata qalbuhu baina syaykhain. Wa mithalul muridi fi dhalika kamathalil maridi alladhi yutabbibu jismahu 'inda tabibaini fi waqtin wahidin fayaqa'u fil hirati wat taraddudi. Ammal adabu adh-dhahiratu fahiya. Adapun adab yang ketujuh, hendaklah dia mengasihi syekhnya dengan mahabbah yang sejati, tanpa mengurangkan kedudukan syekh-syekh yang lain. Kita kena mencintai guru kita itu dengan sepenuh hatilah. Lebih kita cintai dibandingkan istri kita, suami kita, harta benda kita. Apatah lagi guru kita itu adalah seorang ahli bait dari keturunan Sayyidina Hasan dan Husain, Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Kan? Kita cintai sepenuh hati, kita berkorban demi guru kita, ya kan? Kecintaan kita melebihi dibandingkan cinta kita kepada diri kita sendiri. Ya kan? Sebab dalam diri guru kita itu mengalir rahasia ketuhanan, demikian juga mengalir darah mulia dan agung baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi bukan bermakna ketika mana kita mencintai guru kita dengan sepenuh hati dan sepenuh jiwa kita dibenarkan untuk membenci guru-guru yang lain. Bukan macam itu, na'udzubillah. Satu di antara tanda yang kita ini sebenar-benar cinta kepada mursyid dan guru kita adalah juga mencintai guru-guru yang lain, tetapi kita kena letak cinta kita kepada guru kita lebih sempurna, lebih besar dibandingkan kecintaan kita kepada guru yang lain. Macam itulah. Jadi macam inilah, senang kata. Guru kita itu macam ayah kandung kita. Manakala
para syekh yang lain macam paman kita. Pakcik kita lah, pakcik. Kita tetap wajib menghormati, mencintai paman-paman dan pakcik kita, tetapi kecintaan kita kepada ayah dan ibu kita ini melebihi dibandingkan cinta kita kepada guru yang lain lah kan. Dan jangan pula keterlaluan dalam mencintai sehingga sampai ke tahap yang boleh merosakkan. Nah, ini bahaya. Ya, cinta itu kena mengikut sukatan syariat. Umpamanya mengeluarkan syekh daripada lingkungan sifat-sifat kemanusiaan, seperti mana yang dilakukan oleh puak-puak Syiah. Dia orang meyakini bahwa guru-guru mereka, mursyid-mursyid mereka, imam-imam mereka itu macam malaikat dah. Tak berlaku kesilapan dan pelanggaran syariat ke atas mereka dalam keadaan apapun jua. Ini melampau juga lah, na'udzubillah. Kita tak dibenarkan buat macam itu. Akan tetapi keteguhan kasih sayang murid terhadap syekh adalah dengan mengikuti arahan, sama ada suruhan ataupun tegahan, juga kerana ma'rifahnya terhadap Allah Subhanahu wa taala dalam sair dan suluk. Nah, seterusnya kata beliau, kepribadian murid yang subur hasil mengikut tunjuk ajar menyebabkan ma'rifahnya bertambah. Apabila ma'rifatnya bertambah, mahabbahnya juga akan turut bertambah. Bila mana ma'rifah kita kepada Allah bertambah, maka kecintaan kita kepada syekh pun juga akan bertambah. Dan demikian juga kebalikannya. Bila mana kecintaan kita kepada syekh bertambah, semakin bersemai dan mekar, maka ma'rifah dan cinta kita kepada Allah Subhanahu wa taala juga semakin bertambah. Oke. Yang terakhir, ya, nomor 8, adab batin atau adab hati nomor 8. Tidak berpaling kepada selain syekhnya. Ya, ini bertujuan agar hatinya tidak berbolak-balik di antara dua orang guru. Tak boleh kita mencari guru dua orang dalam satu masa. Ya, tak boleh, tak dibenarkan. Bukan disebabkan karena seorang syekh itu cemburu ataupun seorang syekh itu iri hasad, tapi ini demi menjaga keadaan hati kita agar kita tidak bingung. Ya, samalah contoh misal seseorang mengambil pengobatan atau rawatan penyakit kepada dua dokter. Yang kedua-dua ini pakar. Maka bingunglah kita kan. Dokter yang pertama cakap kena makan obat ini 3 kali sehari. Lepas itu pula dokter yang kedua cakap, oh tak boleh guna obat ni, kena guna obat yang lain. Saya bagi obat yang lain. Bingunglah kita kan. Pada akhirnya kita tak makan langsung obat itu, tak sembuh-sembuh lah. Tidak berpaling kepada selain syekhnya. Ini bertujuan agar hatinya tidak berbolak-balik di antara dua guru. Murid yang demikian umpama pesakit yang mengobati penyakitnya dengan 2 orang dokter pada satu masa. Lalu akan berlaku pada dirinya keadaan yang tidak tentu arah, bercampur ragu-ragu. Na'udzubillah summa na'udzubillah min dzalik. Alhamdulillah. Cukup sekianlah yang boleh saya kongsikan pada pagi hari ini. Semoga mendapatkan keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya, ya wa ammal adabuz zahiratu fahiya. Adapun berkenaan dengan adab-adab zahir, di sini juga disebutkan ada beberapa adab zahir. Yang disebutkan ada 6 adab zahir, dan insyaallah kita akan teruskan nanti tengah hari lah selepas salat zuhur insyaallah. Tak sempat pula kita baca kitab Mi'raj, insyaallah siang nantilah. Ya, tengah hari nanti kita coba baca satu kaidah yang ringkas. Wallahu a'lam. Ya, sebelum kita bersurai, sebelum kita menutup pengajian kita pada pagi ini, kita berselawat ke atas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan selawat yang ringkas sebanyak 11 kali. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim adada ma wasi'ahu ilmullah. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.